Great shot! Grenade! Accomplished. Good kill! Rock and load. No. Gas out! Fire in the hole! Proceed to Alpha. Fall back! A bomb has been planted. Mission failed. Accomplished. A bomb has been planted. Mission accomplished. Alpha.
shot. Double kill. Excellent. Mission accomplished. Proceed to Alpha.
planted. Mission failed. Main smoke ah, main smoke. Smoke A pergi B. Smoke A pergi B, siapa ada smoke? Yes. Lock and load. Smoke A, I smoke with A punya tingkap. Gas out! Mana tu? Keluar ke dalam? Window, kat window tu. Aku kau atas. Wabi, dah tahu situ ada. Stres. Mission failed. Aduh, hey. Siapa ni? Kimi ni. Alamak, tak boleh main ke? Operation is a go. Aku tak tahu nak pergi mana. Tanah tak tahu lagi ada. Tunggu rasa tu. Nak koyo. Nak check dapur.